Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Pohon seraya tiada berduri, tumbuh bersama pohon melati. Mohon saya perkenalkan diri, moga-moga menyentuh hati. Nama diberi Nur Aisyah Aisyah binti Muhammad Fazrul Ehsan dan berusia 11 tahun. Saya merupakan anak di DS Kelsong yang terletak di kawasan yang kaya dengan sejarah dan produk pelancongannya. Kod sekolah saya ialah TBA 3017. Pada waktu lapang, saya gemar membaca buku cerita. Pada kali ini, saya bisa amat teruja untuk berkongsi tentang sebuah buku yang pernah saya baca berjudul Celoteh Sang Penyum. antologi cerpen-cerah Tesan Penyu menghimpunkan 35 buah cerpen yang menonjolkan imej negeri Terengganu seperti lokasi pelancongan, seni bina dan berbagai lagi yang menggambarkan kerencaman. Negeri Terengganu mewakili Malaysia secara keseluruhan. Cerpen ini turut menyentuh isu masyarakat, pendidikan, kekeluargaan dan jati diri. Cerpen kreatif yang dimuatkan dalam buku ini merupakan hasil penulisan murid tahun 5 dan tahun 6 melalui bengkel penulisan cerpen penulis cilik yang diadakan di Perpustakaan Awam Daerah Dungu, Terengganu. Buku ini diharapkan menjadi jabatan silang budaya antara negeri di Malaysia. Buku ini diterbitkan pada tahun 2023. Cerita Sapunya ini mempunyai unsur budaya setempat yang patut dikongsikan. Antara cerpen yang terdapat dalam buku ini ialah Memori Terindahku di Terengganu, Anak Penjual kerupuk Lekor, Ondei-onde Anak, Sedapnya Lokan Bakar dan lain-lain lagi dalam banyak-banyak cerpen -banyak saya tertarik dengan sebuah cerpen iaitu Celoteh Sang Penulis bagi cerpen Celoteh Sang ini ialah Nisa Humaira binti Abdullah Haji Husni. Beliau memulakan bercerita pada pada sesi persekolahan dan mereka bercuti di Kuala Terengganu penulis juga menceritakan bagaimana dia membantu neneknya menyediakan hidangan tradisi orang Terengganu iaitu ikan singgan. Penulis dan keluarga juga pergi ke Pasar Payang untuk membeli belah. Beliau teruja melihat pelbagai jenis makanan tradisional dan kuih-muih yang dijual di situ seperti nasi dalam penyu, tepung goma, songket, kain sutera serta batik yang berkualiti tinggi bercorak cantik selesai dipakai. Penulis menceritakan momen beliau menikmati nasi dagang penyu yang disangkakan ada penyu di dalam hidangan tersebut. Di belakang-belaknya, nasi dagang itu untuk mencari penyu. Rupa-rupanya, bukanlah nasi dagang berlaku, berlaukkan penyu, tetapi telur dan ikan air. Telur penyu yang sebenarnya. Pada pendapat saya, gaya penceritaan dan jalan cerita yang mudah difahami membuatkan saya tertarik untuk mengulas cerpen itu. Bahasa yang mudah difahami dan dekat dengan jiwa anak-anak remaja. Halam buku kecil ini mempunyai 129 halaman buku surat. Ini buku ini boleh dibawa ke mana-mana sahaja dengan mudah buku ini menjadi pilihan murid-murid untuk berada dalam koleksi bacaan kita. Kesimpulannya, cerpen celoteh sang penyu ini syarat dengan pengajaran berdasarkan pengalaman penulisan sendiri dan boleh dijadikan iktibar kepada para pembaca. Pasti semua tertanya-tanya, apakah rupa dan bagaimanakah bagaimanakah nasi dagang penyu itu? Buku ini telah membawa anda ke negeri Terengganu dan anda juga akan merasa teruja untuk berjalan ke negeri Terengganu. Sekian perkongsian pada saya. Semoga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Bye.